Latar belakangnya begini ya. Eh. Konflik sempadan Thai Kemboja ini sudah berlangsung berdekad-dekad lamanya. Mereka punya sempadan yang sangat panjang 817 km. Tapi kawasan konflik itu sebenarnya sangat pendek saja. Dan selama ini kedua-dua negara memilih untuk menyelesaikan secara cara masing-masing. Sehinggalah ketika giliran Malaysia menjadi pengurusi ASEAN ini tercetus kembali konflik itu dan dia melibatkan mangsa yang terpaksa meninggalkan kampungan mereka itu sehingga ratusan ribu keadaan yang tentulah tidak menguntungkan ASEAN pada ketika itulah kedua-dua Perdana Menteri ini menghubungi Perdana Menteri Malaysia dan menjemput Perdana Menteri Malaysia atas sifat sebagai pengusia ASEAN untuk, untuk ikat terlibat sebagai uh, pendamai Semuanya bermula apabila kedua-dua pemimpin negara yang berkonflik ini memilih Perdana Menteri Malaysia untuk menjadi uh, pendamai. Itu fakta yang saya kena uh, sematkan dulu uh, Menyusul selepas itu adalah Uh, Perdana Menteri ini Was extremely polite um, Dia segera menghubungi pula Ketua-ketua negara ASEAN yang lain Dia hubungi Sultan Brunei Dia hubungi Prabowo Dia hubungi Bongbong Dia hubungi Lawrence Semua dari ASEAN Dia memaklumkan tentang hasrat Thailand dan Kamboja Mahukan dia memainkan peranan tersebut Dan setelah dia mendapat uh, sokongan Daripada ketua-ketua negara ASEAN uh, dia juga menyebut bahawa Uh, pendekatan yang dia akan ambil adalah pendekatan bilateral. Maknanya kita hanya menjadi pendamai, facilitate the process. Tapi tentang uh, kerangka dan proses perundingan, kita biarkan kedua-dua negara ini untuk menguruskan sesama mereka. Jadi, bermula dengan dia dijemput, dia consult head of government, ASEAN yang lain, kemudian dia usulkan pendekatan bilateral. Bila itu dia maka Perdana Menteri kemudian menjemput Perdana Menteri Thailand dan Perdana Menteri Kambodia datang ke Kuala Lumpur, lebih tepat ke Sri Perdana. Bila ni? 28 yang 7. Untuk pertama kali menandatangani perjanjian bahawa mereka bersedia untuk menghentikan dulu serangan. Itu poin yang pertama. Dan mereka capai. Dan Perdana Menteri kemudian umumkan. Tapi yang namanya proses damai, dia tak terhenti di situ dia mesti menyusul dengan beberapa rundingan yang substantif. Kalau tidak, dia hanya menjadi satu catatan atau kertas tapi tak mengikat kedua-dua negara. Malaysia kemudiannya menjadi tuan rumah kepada Extraordinary Gender Border Committee Meeting. GBC ini satu mesyuarat berjadual. Tapi kalau kita nak buat di luar jadual, kita panggil Extraordinary Meeting. Waktu itu uh, dibuat di Bismarck Pertahanan. Kebetulan Menteri yang bertanggungjawab sepatutnya Menteri Pertahanan hmm. Tapi kerana Yang di agung Agong ada kalawatan rasmi Ke Rusia dan uh, Menteri pengiringnya adalah Menteri Pertahanan Maka saya kemudian diminta oleh Jemaah Menteri Untuk uh, mewakili negara Dan uh, Untuk tiga hari itulah Kita mengikuti uh, Atau kita facilitate Proses perundingan Hasil daripada perjanjian yang dimeterai pada 2087 Kita jumpa pula di Wisma Pertahanan Di mana kedua-dua negara diwakili oleh uh, Peringkat Menteri, Peringkat Panglima Pimpinan Tentera dan segala macam uh, Saya facilitate dan disaksikan oleh Ambassador Amerika Syarikat, Angel Kagan Dan Ambassador China, Ouyang Dan pada akhir uh, uh, GBC meeting itu telah disetujui beberapa perkara lah pertama adalah memperakukan tentang peranan Malaysia sebagai pendamai kedua mengiktiraf pendekatan bilateral ketiga adalah bersetuju dengan penubuhan observer team keempat mereka ada timeline garis masa yang ditentukan untuk tindakan-tindakan diambil seumpama removal of heavy weapons Uh, relocation Kalau melibatkan kedua-dua negara Saling mengatakan bahawa uh, Time mengatakan Cambodia masuk ke kawasan dia kemudian mengatakan sebaliknya yeah. Relocation itu harus berlaku uh, Kemudian soal duration uh, Berapa Lama sepatutnya Malaysia Diberikan authority hmm. itu sebab Asia um, menjadi chairman ASEAN ini akan hanya tamat pada Desember, semua itu, those ada details Dengan clear parameters yang perlu Kita capai Kemudian um, selepas itu uh, menjelang Asean Summit yang terbaru bila Presiden Trump menyebut bahawa beliau juga mau ikut terlibat. Uh, Trump ni dia datang dengan uh, satu pride dia tu. Dia kata dia dah mendamaikan banyak negara bertengkar. Uh, Azerbaijan, Armenia, Rusia, Ukraine, uh, Israel, uh, Palestine. Jadi dia nak tambah aja dalam dia punya. Uh, dia sebutlah Komitmen ya, dia tu So dia position diri dia sebagai uh, Pemimpin dunia Yang boleh mendamaikan uh, okay, Boleh produce result Orang suka tak suka, setuju tak setuju Cerita lain, tapi dia sampaikan bahawa Dia kata kalau Malaysia Boleh mengikam peranan Untuk facilitate misi damai ni Dia pun nak ikut terlibat Sama tu witness dia ya. So dia pun hantar wakil rumah putih dia lah uh, Kebetulan juga pada ketika itu, Tok Mat sepatutnya cek. Tapi Tok Mat tak boleh dan saya diminta lagi sekali untuk uh, mempengurusikannya. Itu berlaku lebih kurang dua minggu sebelum Trump sampai. Bertempat di Intercontinental Kuala Lumpur, daripada pukul 10 pagi sampai 8 malam. Kali ini dihadiri oleh Menteri Luar Thailand, uh, Menteri Luar uh, Cambodia yang juga Timbalan Perdana Menteri dan juga uh, wakil Amerika Syarikat lah, masuk kutah dia so saya uh, preside sidang plenonya, membuat uh, minister statement bagi pihak negara kemudian kita lakukan banyak proses bilateral Malaysia-Cambodia, Malaysia-Thailand US-Cambodia, US-Thailand Malaysia-US semuanya itu dan uh, pada akhir sesi itu kita kemudiannya bersetuju dengan draft uh, yang kalau dipersetujui kedua-dua negara maka itulah draft yang akan ditandatangani oleh Puan Manet dan juga uh, Anutin uh, witness by President Trump dan Prime Minister uh, draft itu kita hasilkan bersama termasuklah uh, sebenarnya sebab kita dah bermula kita bukan bukannya kemukakan -kemuka satu yang baru kan? jadi uh, kedua-dua pihak semuanya bersetuju uh, lepas itu berlaku lagi dua-tiga proses ya eh? di mana Tok Mat kemudian hanya mengambil alih. Uh, Tok Mat lakukan dengan sangat cemerlang sekali. Uh, begitu juga berlangsung uh, juga di peringkat Menteri Pertahanan sebab uh, authority autoriti di kalangan Panglima Angkatan Tentera dan sebagainya. Saya kena sebut bahawa watak penting ia bukan soal Khalid, Nordin, Tok Mat atau Sekirin. Watak penting ini adalah uh, Panglima Angkatan Tentera kita uh, dan pasukannya. Uh, termasuklah Ketua Pengarah MKN kita dan juga keterusia usaha macam dua ini mereka menunjukkan satu leadership yang sangat baik dan di pangkat kita Menteri-Menteri yang kalau pun terpaksa menjadi galang ganti itu tak menjadi kesulitan buat kita it's a teamwork, it's a teamwork. Sebab kita dah bincang dengan begitu terperinci uh, di pangkat Menteri so the moment bila saya diminta untuk mengambil tempat saya tak rasa sulit sangat sebab uh, saya preview walaupun ini urusan macam tahanan atau urusan sofutra tapi saya dengan mudah boleh adapt dengan suasana itu kerana saya follow semua step yang dibuat saya segar masih ingat terang-terang lagi uh, momen apa yang sulit misalnya uh, observer team uh, ada dispute kita nak namakan sebagai apa ASEAN is observer team international observer team kemudian siapa nak mengisinya uh, apakah defense attache saja uh, duration misalnya kedua-dua pihak berbeza pendapat. Satu pihak kata Malaysia pasuk pelik sampai lagi enam bulan. Satu pihak kata cukup setakat uh, uh Disember ini misalnya. Tapi itu pun kita boleh selesaikan dengan baik. Dia dari segi duration kuasa kita menjadi pendamai itu menjadi fleksibel. Okay, kita tahu kita tamat setakat ini. Tapi kedua pihak berpendapat bahawa di mana di sana ada lagi keperluan untuk Malaysia Perisad, mereka bersedia untuk Malaysia terus berperanan so ini satu yang sangat unik tapi jauh lebih penting sehingga KL Accord ini menjadi satu yang kita anggap sebagai pencapaian besar uh, kepada Malaysia menjadi tuan rumah uh, adalah pertama kita buktikan termasuk pada Presiden Trump cara ASEAN menyelesaikan satu-satu konflik adalah dialog engagement mesti berteraskan kepada mutual respect trust and respect yang ini adalah pada saya kunci segala-galanya. Yang kedua adalah uh, ASEAN mesti tunjuk uh, uh, leadership yang dihormati. Dalam kes ini dua negara berkonflik mempelawa menjemput kedamaian. Untuk uh, menjadi pendamai. Itu satu yang bukan datang bergolek. Dia tengok Malaysia politically stabil. Ekonomi cantik. Okey. Uh, kemudian dia tengok juga tentang cara Perdana Menteri mainkan peranan itu adalah dia percaya dengan dialog walaupun dia Pulau, tapi dia masih engage head of agama di kalangan ASEAN memaklumkan kemudian dia tahu bahawa pendekatan terbaik adalah bilateral bukannya terapatan ya kita cuma preside jadi kedua-dua negara sebab ini penting saya tekankan sebab bila selepas itu timbul misalnya Susilo Bambang Yudhoyono ada pandangannya bekas uh, general di Thailand hmm. ada peranan dia. itu saya kata ia takkan mengubah fakta. Bila kita menjadi pendamai, kita deal dengan pihak yang punya otoriti pada ketika itu. Kalau di kalangan negara itu sendiri ada punca kuasa yang berbeza, misalnya, kita takkan campur sebab pendekatan kita adalah bilateral. Jadi, kerana kita clear peranan kita, kita tahu red line kita, kita tahu boundarynya, kita tahu apa yang kita nak capai. Pertama, hentikan violence tak boleh ada. Yang kedua, removal of heavy weapons. Yang ketiga adalah observative. Yang keempat tentang duration di mana kita boleh boleh berperanan. Okay, semua tu dicapai secara consensus. So pada saya memberi saya satu pengalaman baru. kepuasan bekerja sebagai satu pasukan, tapi itu tak menghilangkan respect saya kepada keupayaan uh, pasukan. Birokrat kita okay. PAT Wisma uh, Putra dan Majlis Amanah yang dicapai dalam tempo yang singkat yep, juga dalam tempo yang sangat singkat okay.